Selamat datang. Pernah tak kita terfikir apa sebenarnya yang Al-Quran sendiri cakap pasal ilmu? Bukan apa yang orang lain kata, tapi apa yang teks tu sendiri sebut. Jom kita lihat sama-sama sebab jawapannya mungkin sedikit berbeza dari apa yang kita selalu dengar. Okey, untuk mulakan, mari kita bandingkan dua cara pandang yang sangat kontras. Di satu sisi, ada pemahaman yang agak pasif. Ilmu tu kita terima je. Kita hafal tapi tak semestinya kita betul-betul faham. Selalunya ada pemisahan tebal antara ilmu agama dengan ilmu dunia dan bertanya soalan tu kadang-kadang dianggap macam tak elok. Tapi bila kita kaji al-Quran, kita jumpa pendekatan yang 180 darjah berbeza. Ia menggesa kita jadi penyiasat yang aktif, bukan setakat hafal tapi faham dan aplikasikan. Semua bidang ilmu penting dan yang paling best, soalan tu bukan tanda biadab tapi tanda akal kita berfungsi. Nampak tak perbezaan besar tu? Inilah yang kita nak rungkai. Jadi dari mana kita nak mula? Cara terbaik adalah dengan memahami bahasa yang digunakan oleh Al-Quran itu sendiri. Jom kita bedah siasat beberapa perkataan kunci yang membentuk konsep ilmu dan pemikiran dalam Al-Quran. Pertama sekali, Ain, Lam, Mim. Dari sinilah datangnya perkataan ilm atau ilmu. Tapi maknanya lebih dalam daripada sekadar tahu. Akar kata ni sebenarnya bermaksud kebolehan untuk menandakan sesuatu, untuk membezakan, membezakan yang hak dari yang batil, yang benar dari yang salah. Jadi bila kita berilmu, kita sebenarnya ada alat untuk nampak perbezaan tu dengan jelas. Seterusnya, fa kafra. Ini pula akar kepada fikir dan tafakur. Ini bukan berfikir sambil lalu tau, ini adalah proses merenung yang sangat aktif dan mendalam. Macam kita ambil satu idea, kita pusing-pusingkan dalam kepala, kita timbang dari setiap sudut, ia satu aktiviti mental yang bersungguh-sungguh. Kemudian kita ada Ein Kopf Lam, yang asal maknanya adalah mengikat. Yang ini sangat menarik. Apa kaitan mengikat dengan akal? Ha, akal atau akal ni ia ibarat tali yang mengikat semua pemerhatian kita yang berselirat tu menjadi satu pemahaman yang kukuh. Pada masa yang sama, akal jugalah yang mengikat atau menahan kita daripada ikut hawa nafsu. Hebat kan? Dan akhir sekali, fa kof ha akal kata untuk fik. Sekarang ni kalau kita sebut fik, kita mungkin terus terfikir pasal hukum hakam Islam, betul? Tapi dalam Al-Quran, makna asalnya jauh lebih luas. Fik bermaksud pemahaman yang sangat mendalam atau celik akal tentang apa-apa subjek sekalipun. Okey, kita dah faham beberapa perkataan penting. Sekarang, jom kita lihat bagaimana Al-Quran menggunakan konsep-konsep ni. Ini bukan sekadar teori bahasa. Ini adalah satu arahan yang jelas, satu seruan untuk kita semua mencari ilmu. Cuba kita fikirkan sejenak. Wahyu pertama yang turun kepada Nabi Muhammad, perkataan pertama sekali bukanlah berpuasalah atau solatlah, tapi Iqra. Bacalah. Dari saat pertama lagi, mesejnya sangat jelas. Ayat ni terus mengaitkan Tuhan sebagai pencipta dengan proses belajar dan alat literasi seperti pena. Seolah-olah nak beritahu kita, asas kepada peradaban ini adalah membaca dan ilmu pengetahuan. Ayat ni pula, ia macam satu manifesto ilmu. Ia tunjukkan kita dua makmal kajian yang utama. Pertama, di segenap ufuk maksudnya seluruh alam semesta kaji bintang kaji pokok kaji lautan dan makmal kedua pada diri mereka sendiri kaji psikologi kita biologi kita jadi alam semesta dan diri kita ni kedua-duanya adalah kitab yang terbuka luas untuk kita baca dan fahami jadi al-Quran tak memisahkan kedua-duanya ia bentangkan wahyu yakni teks al-Quran itu sendiri dan pemerhatian yakni kajian kita terhadap alam sebagai dua jalan yang saling melengkapi untuk menuju kepada kebenaran kenapa sebab menurut pandangannya kedua-duanya datang dari sumber yang sama yang ini pula ia bukan suruhan untuk percaya secara buta sebaliknya ia adalah satu cabaran al-Quran seolah-olah berkata jangan cuma percaya tapi kajilah aku Periksa aku. Cari kalau-kalau ada percanggahan. Ini adalah satu jemputan terbuka untuk kita gunakan akal dan melakukan peneritian kritis. Satu tahap keyakinan yang sangat tinggi pada teks itu sendiri. Perumpamaan ini memang pedas tapi sangat mendalam. Seekor keldai yang memikul timbunan buku di belakangnya. Dia bawa buku tu ke mana-mana tapi dia sendiri tak dapat apa-apa manfaat pun. Begitulah perumpamaan bagi sesiapa yang memiliki ilmu atau kitab suci tapi tak faham dan tak amalkan isinya. Satu kritikan yang tajam terhadap ilmu yang hanya jadi perhiasan. Okey, kita dah lihat bahasa, kita dah lihat ayat-ayat seruan dan juga perumpamaan. Sekarang, mari kita cuba gabungkan semua ini menjadi satu rangka kerja yang lebih jelas. Macam mana sebenarnya rupa ilmu dalam acuan Al-Quran. Rangka kerja ini boleh kita simpulkan kepada empat ciri utama. Pertama, ia datang dari pelbagai sumber, wahyu, pemerhatian alam dan akal kita sendiri. Semuanya digabungkan. Kedua, ia adalah proses yang aktif, bukan pasif. Kena membaca, merenung, mengembara dan mengkaji. Ketiga, ia boleh disahkan. Al-Quran sendiri menggalakkan kita untuk uji dakwaannya. Dan keempat, ilmu itu mestilah praktikal. Ia perlu mengubah cara kita hidup. Al-Quran juga ada sebut dalam surah ke-35 ayat 28 bahawa orang yang paling mendalam rasa kagum dan hormatnya kepada Tuhan adalah mereka yang berilmu. Maknanya di sini, rasa hormat yang sebenar tu tak lahir dari kejahilan. Ia lahir bila kita mula faham betapa hebat dan kompleksnya alam ciptaan ini. Lagi banyak kita tahu, lagi kita rasa kagum. Baiklah, cukuplah dengan teori. Sekarang, tiba masanya untuk kita jadikan perbincangan ini lebih peribadi. Mari kita gunakan maklumat tadi untuk mencermin diri kita dan cara kita mendekati ilmu. Soalan-soalan yang akan datang ni bukanlah satu kuis. Tak ada markah lulus atau gagal. Anggaplah ia sebagai satu penilaian kendiri tentang cara kita berfikir. Cabaran pertama, sejauh manakah kita berani untuk mempersoalkan semula perkara-perkara yang kita dah percaya sekian lama? Kepercayaan yang kita warisi turun-temurun, adakah kita pernah periksanya semula dengan teliti? Cabaran kedua ni sangat relevan dalam zaman media sosial sekarang. Sebelum kita tekan butang share atau percaya bulat-bulat sesuatu berita, adakah kita siasat dulu kebenarannya? prinsip Al-Quran dalam surah 49 ayat 6 untuk menyiasat maklumat adalah penawar utama kepada masalah berita palsu. Dan soalan terakhir, mungkin yang paling tajam, semua ilmu yang kita kumpul, buku yang kita baca, video yang kita tonton, adakah ia benar-benar mengubah cara kita bertindak dan hidup? Atau ia hanya sekadar koleksi fakta dalam kepala kita? Adakah kita seperti keldai yang membawa buku? Kenapa semua soalan tadi penting? Kerana ayat ini memperkenalkan konsep accountability intellectual, ia mengingatkan kita bahawa setiap fakulti yang kita ada, pendengaran, penglihatan dan hati kita, semuanya akan dipersoalkan. Kita bertanggungjawab atas cara kita menggunakannya. Kita akhiri perkongsian ini dengan doa yang diajarkan terus kepada Nabi sendiri. Doa ini merumuskan segalanya bahawa pencarian ilmu adalah satu perjalanan seumur hidup ia bukan satu destinasi tapi satu permintaan yang berterusan untuk terus berkembang dalam pemahaman tuhanku tambahkanlah kepadaku ilmu